ataupun dengan BKK, bantuan khas pada kepada kakitangan sebanyak RM500 lah, sebagaimana kita terima pakai yang diumum oleh Kerajaan Persekutuan, termasuk juga yang telah pencen. Itulah RM500 kakitangan kita, kakitangan dari segitu kita notis lah. Seluruh Kelantan lah maknanya, yang dapat RM500 tu dan yang berpencen sebahagian separuh daripada RM500. Ha, sebagaimana yang telah diumum oleh pihak Persekutuan. Lebih kurang 2 juta lebih lah. 2 juta. 2.2 juta. Itulah betul yang dibuat. Ya, kita ikut biasanya Kelantan ni kita ikut timur pakar keputusan yang buat oleh Kerajaan Persekutuan.